Dulu saya lalu sesak nafas. Jalan sikit, lebih kurang 50 meter. Penat. Bangun daripada tempat tidur pergi bilik air pun penat juga. Masuk tidur pun rasa penat. Saya selepas ni rasa lega sikit dah. Saya tak pernah dapat sesak nafas lagi dah. Yang saya buat lah itu lah. Sebelum ni pakcik main wheelchair, pakai wheelchair kan datang. Sekarang ni tak perlu pakai wheelchair dah. Dan bila dah korang penat, saya berjalan sikit tak berapa penat macam dulu. Jadi saya cuba nak lay off wheelchair supaya saya boleh berjalan balik.